seram menanti anda bulan ini di Wayang Hujung Minggu. Orang kampung kami, diorang nampak kau. Setiap rumah mesti kita pagar. Macam ni, susah kita buat susah. Kenapa tak cari kampung lain? Tolonglah! Wayang Hujung Minggu, setiap Sabtu 8.40 malam. Di TV9, juga di saluran Astro 149 dan stream melalui tonton di semua TV.